Assalamualaikum. Hi everyone. Morning. Hi. Okay, hari ni sekarang pukul 8:15 pagi di Ganja. So kita orang dah check out daripada homestay dan akan ke Sheki. So perjalanan mengambil masa dalam 2 jam. 2 jam lebih-lebih macam gitu. So sekarang ni kami tengah tunggu taksi untuk ke sana. Okay, taksi kita dah sampai. Jom. Guys, kita orang naik taksi ni. Kita guna apps Bolt. B-O-L-T. So, siapa-siapa yang nak datang sini mesti install apps Bolt tu, memudahkan perjalanan kita. So, taksi hari ni dengan perjalanan 2 jam 2 jam 17 minit macam tu, harganya ialah 56 manat bersamaan dengan 150 ringgit Malaysia. So kita orang ambil taksi yang comfort sikit lah sebab perjalanan jauh. Kalau kita ambil yang biasa tu, kita pilih kan yang biasa tu, yang lah yang kereta lada lama tu. So tak selesa sikit lah kalau perjalanan jauh. Kalau dekat ok. So yeah, tunggu nanti saya sharekan tempat-tempat menarik di Sheki, the ancient city. Kita dah sampai hotel di Sheki, Hotel Old Town Sheki. Jom kita masuk. Ya. Pasport bagi dah. Ada restoran pula. Okay, jom kita room tour. Tengok dulu ni, ada apa ni. Wow. Nanti kita explore sana. So jom. Hui, dah ready ada orang ni. Okay guys, jom kita masuk. Assalamualaikum. Ni katil yang pertama. Ni toilet dia. Wow. Ini 5 star punya hotel. Satu malam 100 manat. Okay. Untuk bilik 3 orang. Untuk bilik 3 orang include breakfast. Wow. Macam istana zaman mana kan. Cantiknya. Lampu dia pun antik. Ni beg kan ho? Ha, ya, beg. Ha, awak nampak tak? Tu, korang nampak? Dia letak kaki, letak beg. Sudah ada lampu. Ha, ni bolehlah ni. Pot bergambar ni. Okay. Jom kita tengok kat luar ada balcony. Ui, katil besarnya ni. 4 orang boleh masuk. Ni kan single. Double. Kat depan tu, single. Wow. Okay, dia ada balcony. Jom kita tengok apa ada kat luar. Wow. Kita boleh minum kopi lah kat sini. Wow. Bandar Sheki ni tak crowded. Masyarakat dia pun tak ramai. Lengang je. Okay, dari sini so malam je lagi. Malam nanti kita minum-minum teh dekat balkoni. Ni manisan. Sebab apa? Sheki kan dia antara tempat yang walnut. Walnut. Terbesar. Ya. Di Azerbaijan. Paling besar tu Zakatala. Zakatala tu sebuah tempat 30 minit dari sini. Zakatala. Itu memang tempat yang menghasilkan walnut banyak. Sheki ni ialah antara bandar tertua Azerbaijan.
So hari ni pukul 2 sekarang kita nak pergi tengok palace lah. Palace banyak kat sini. Adalah beberapa buah palace. So kita nak pergi tengok sekarang. Tapi kami sekarang ni ke apa? Manat. Manat dah nak habis dah tu. Manat dah makin kurang. Jadi nak pergi cari bank untuk tukar USD kita orang tu lah untuk penginapan besok. Untuk penginapan besok. Besok kita orang akan ke Lahik. Jadi nak kena bayar penginapan juga besok pun. Okay. So kita pergi tengok palace kejap lagi saya share. Kami naik tu 2 tingkat. Tapi dalam dia kosong je, cuma nak tunjukkan mungkin seni bina lah kot. Seni bina. Ada tempat lah. Sikit sangat. Di tingkat yang atas tu je. Bawah tu kosong kat dapur. So kalau nak kira berbaloi tu tak berbaloi lah. Dengan 5 manat yang dibayar tadi. Okay, hanya untuk tengok seni bina yang sangat sedikit. Seni bina daripada tadi mungkin Iran. Mungkin Parsi. Dua bilik dah, dua bilik kecil tu. Yang lain semua kosong. Kosong. Jadi terpulang pada anda. Kalau rasa bijak lah, berbaloi, silakan. Kalau bagi kami, tak berbaloi lah. Okay? Masuk berapa lama? Nasib baiklah ada pengubat hati Rose yang cantik ni. Belakang tu cantik. So bolehlah layan dulu. Gambar luar boleh ambil. Dalam tak boleh ambil. Betul. Kat luar je, dalam tak boleh. Okay, so kalau anda rasa berbaloi, silakan datang. Okay, so layan dulu. Bunga rose yang wangi. Okay lah, kita dah pergi tadi. Sama palace, sangat mengecewakan. Tapi tak apa, tak ada masalah. Okay, sekarang kita nak pergi satu tempat lagi. Caravanserai. So kita akan jalan kaki je 7 minit je daripada Summer Palace tu. So apa yang saya baca, Caravanserai tu ialah dulunya kawasan ini ialah perantara apa jalan ni perdagangan sutra. Jadi Caravanserai tu tempat persinggahan para pedagang untuk bermalam, untuk rehat sebentar sebelum meneruskan perjalanan mereka. Gitu lah. Nanti kita tengok dia macam hotel lah, rumah tempangan gitu. Okay, 7 minit dari sini. So saya sambil saya tunjukkan apa sekeliling, kawasan sekeliling ni dia memang ancient city. Okay. Lengang je. Dia penduduk tak ramai. Tengok bangunan dia. Banyak bangunan lama yang dah tak digunakan lagi dah. Ni ha, tengok tu. Takut eh. Ha ni, tengok. Ini masjid lah. Tu Imam Ali Mas. Apa tak? Imam Ali Mas. Tak ada nak sebut masjid ni. Masjidi. Guys, kita dah sampai Caravanserai. So jom kita masuk dalam tengok apa yang ada.
ialah satu kawasan di mana tempat persinggahan saudagar-saudagar yang terlibat dengan apa ni, dengan perdagangan sutra. Sebab di sini ialah jalan sutra yang perdagangan sutra yang utama. So, pedagang bila nak ni, dia akan singgah sini dulu lah untuk uruskan diri, tidur sebelum meneruskan perjalanan untuk ke tempat sutra. So, jom kita tengok lagi apa yang ada di dalam. Okay, guys. Walaupun tempat ni lama. Hello, welcome. Okay, walaupun tempat ni lama, tapi sekarang dibuka untuk orang ramai. Jadi boleh sewa kat sini untuk tidur ni. Tengok ni bilik-bilik yang cantik. Jom, kita tengok kat depan ada lagi. Pun okey lah. Kan kita tengok menu dulu. Tengok harga mahal ke tak. Maklumlah budget traveler kan. Okay, jom kita tengok. Okay, jom kita cari meja mana nak duduk. Di situ ke? Ha, jom. Sini. Kita pilih meja ni lah. Macam privacy sikit. Cantik tak guys? Okay, duduk sini eh. Okay, ni menu kita hari ini. Menu Caravanserai. So, kita tengok menunya. Okay, tengok kita order apa tadi? Lupa lah. Kita order tadi. Ni, kita order chicken soup. Tiga manat. Kemudian, piti. Tujuh manat. Ni ha. Dia sup ni, sup daging lah kan, daging lamb. Ah, lamb sup. Kemudian ni plof ni nasi dalam dia. Ni. Okay, harga dia 10 manat. Kemudian tabaka 20 manat. Minum ini je lah mampu. Ha, 5 menit ni 3 manat satu untuk seorang. Sebenarnya nak minum yang ini, nak ambil set tea ni, tapi mahal lah. Tak yalah, next time. So kita tunggu kejap lagi macam mana rupanya. Ini cara untuk makan piti tu eh. Ambil roti. Delicious. Ni sup daging tadi. Ini kan udah bosku kan? Anjir. Okay. Okay, then. So this one for what? Good. Okay.
kita cincang-cincang pula, eh. Lumatkan daging dalam dalam pot. Ada kacang kuda dalam tu. Oh, ada kacang kuda. Okay. Oh, bagi roti banyak-banyak satu. Ya, cukup dah. Sumah, its name Sumah. What? Sumah? Kilos? Aha. Sumah, interesting. Oh, okay. Okay, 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 okay. You put. You put. A little bit. Okay. It's very, very delicious. Okay, thank you. So, ni nama dia Suma. Suma. Thank you. Suma, garam. Name Suma. Suma, okay. Garam. Thank you. Okay, bila dah ni? Okay, guys. Tadi kan dah dia orang tunjuk cara makan tu kan? So, yeah. Kita boleh makan lah. Ini rupa chicken soup kita. Tambah lagi. Macam tengok apa yang ditumbuk tadi. Tu ha. Sampai hancur. Tambah roti. Okay, guys, kat sini ada satu minuman, satu botol minuman ni. Ini adalah lemonade. Lemonade Azerbaijan, minuman tradisi. Okay. Dia macam rasa Fanta macam itulah. Okay, saya nak rasa makanan tradisional Azerbaijan. Okay. So, kita ambil ni. Piti. Piti yang tadi kita lenyek-lenyek tu kan. So, ambil. Dalam dia ada lamb, ada kacang kuda, segala-galama kacang ada tu. So, kita ambil. Bau kambing. Kemudian kita ambil roti yang telah di apa tadi? Celup. Dicelup dengan sup tadi tu. Roti lagi. Sebenarnya kan dah jemu lah makan roti ni. Tapi nak buat macam mana kan? Bising sikit tau. Dia ada basking kat depan tu pakcik. Ada dua orang pakcik. Satu kan? Bukan. Oh, dalam ada apa tu nasi? Bukan sup. Tu. Okay. So ni dah tinggal sini. Kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Bau kambing yang sangat kuat. Sangat. Mungkin orang dia suka lah. Bau hamis. Bau kambing. Bau kambing ah. Bau kambing yang sangat kuat. Tapi kalau orang suka bau kambing. Kambing. Setengah orang suka bau kambing. Tapi macam saya. Kurang lah. Dia macam. Tapi bau sedap lah, bau sedap. Bau sup tu lah. So kita tunggu lagi satu menu iaitu tabaka. Okay, kita tengok yang tu. Okay, tabaka. Okay, perah limau. Ah, ayam kampung dengan ni, potato. Dia bake. Dia bake ke dia fried? Fried kot. Wow. Yang ini sedap. Yang ini plov, plov, nasi dengan ayam, lamb. Patut ada kurma sikit. Okay, jom makan. Okay, kita try plov. Okay, nasi dengan chicken. Ada kurma lah ni. Kurma dengan apa, buah chestnut. Ah, betul. Chestnut. Okay. Dia ada nasi, kemudian ada buah kurma, dia masak dengan buah kurma dan chestnut. So ayam lah, kita boleh pilih nak daging ke ayam. Kita rasa tabaka kita. Ini tak habis lagi.
Sebab bau kambing tu kat Cu macam tak lepas. Ini hebat pada ni. Masin. Masin? Haa, kat Cu habis. Saya tak boleh lah tu bau kambing tu. Nak ambil eh. Memang dia macam itu. Itulah. Nak rasa ayam tu. Kita rasa dulu fluff. Pakai tangan lah ya, sorry. Ayam kampung. Tak ayam ya? Ayam dia sedap. Ayam dia juicy. Sedap-sedap. Okay guys, saya dah habis makan. Alhamdulillah sedap semuanya. Cuma adalah masin sikit. Tu PT tu ada masin sikit. So semua sedap lah. Sedap-sedap. Boleh cuba. Jadi kalau kawan-kawan datang ke sini, boleh singgah di restoran Caravan Serai untuk try masakan dia. So jumpa lagi. Jangan lupa ikuti vlog saya besok. Bagi yang belum subscribe, silakan. Macam biasa, like, komen dan share. Bye. Lagu Melayu diorang pasang guys. Indonesia. Indonesia dulu kan. Sebab di tempat negara aku benar begini. Layan. Thank you.